Lampard. Kamu ketemu ke ramai teman. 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 Ahli Parlimen PN Safruddin Abdullah menafikan ada kaitan dengan seorang individu yang ditahan atas dakwaan membuat hantaran bersifat perkauman di media sosial. Safruddin yang juga pengerusi PN Pahang berkata laporan telah dibuat oleh setiausaha politiknya Muhammad Hafiz Muhammad Yunus di Balai Polis Presiden 7 Putrajaya berkenaan perkara itu hari ini. Dia mengulas beberapa hantaran media sosial yang mengaitkannya dengan individu tersebut bernama Rosli Razali dan seorang lagi dikenali sebagai Dato' Arsyad yang didakwa menjadi orang tengah mereka. Safruddin juga menyangka dakwaan yang dia memberi wang kepada lelaki itu menerusi Arsyad untuk membuat hantaran menyerang kerajaan di media sosial. Roslizan 46 tahun ditahan pada 12 April lalu kerana dicaki memuat naik ciapan berunsur perkauman di media sosial yang boleh menimbulkan isu ketenteraman awam. Polis berkata kes itu disiasat mengikut Seksyen 4-1 Akta Sultan 1948. Dia turut disiasat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1958. Syarikat penggentil telur. Maafkan saya tersasul. Maksud saya, syarikat pengimport telur JNE Advanced Tech Senior Berhad memfailkan saman fitnah terhadap bekas ahli parlimen Gombak Azmin Ali berhubung dakwaan bahawa ahli perniagaan Dipak Jackie Shan mendapat kontrak untuk mengimport telur menerusi rundingan terus. Dalam kenyataan hari ini, peguam syarikat itu, Alice Ng Zi Shan, mengesahkan saman itu difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur 2 hari lalu. Pada 3 April lalu, JNE Advanced Tech menghantar surat undang-undang kepada bekas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri itu menuntut ganti rugi sebanyak RM20 juta. Menurut salinan pernyataan tuntutan, syarikat itu menuntut ganti rugi am, teladan, teruk dan pampasan daripada Azmin Ali. Gentil telur, gentil telur. Siapa mahu gentil telur? Saya nak. Okey, ni borang isi nama dan borang dulu ya. Tak payah borang lah, takkan semburik pun tak kenal.